36. Kepada Jelutong, dia kata Yang Mohamad speaker duduk di sana, dia comfortable. Jadi dia telah memperlekehkan dua speaker yang lain. Ini sangkaan jahat. Salah daripada speaker itu ialah ahli parlimen Lanang. Dia memperlekehkan. Sangkaan jahat. Yang Mohamad, duduk, dia, duduk. Saya pun comfortable Yang Mohamad. Tapi saya adil pada semua. Dia boleh kata Yang Mohamad terbaik, duduk. Yang lain tak terbaik. Itu sangkaan jahat. Dia kena taik balik. Duduk. Perkataan taik Yang Mohamad, Arau, duduk. Timbalan speaker, ini sangkaan jahat kepada saya. Ini betul-betul sangkaan jahat. Saya tidak pernah, saya gunakan peraturan 36.6 terhadap Baik. Yang Berhormat Arau. Baik. Kenyataan yang dibuat oleh Yang Berhormat Arau mengatakan bahawa saya tidak menghormati speaker dan timbalan speaker seorang lagi adalah sangkaan jahat terhadap saya. Saya sentiasa menghormati semualah Dewan Rakyat ini. Bukan Ali macam Arau. Bulan puasa Arau, tolong taubat. Okey, baik, enough. Order. Yang Berhormat, 36.6 yang kedua. Yang Berhormat, dia kata puasa, so saya taubat. Duduk, okay. Ini bulan puasa ni. Yang pertama tadi, dia sini. Yang Berhormat, Arau, duduk. Yang Berhormat Jelutong dah duduk. Okey, begini. I will take it on face value. Bagi saya, kedua-duanya tidak ada sangka jahat. Kita move on to our proceeding. Kampar, silakan.